Assalamualaikum. And very good morning. Boleh dengar tak suara saya? Dengar. Yeah. Okay, thank you. So, um, today we will continue with our lecture and before that, um, we shall begin with uh, Umul Kitab Al-Fatihah. boleh nampak tak slide slide saya? Nampak. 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 Okay, so um, yesterday you have learned on the empirical formula. Uh, okay, kita kita patah balik Eh. The 1.5. You have learned on the um, atomic uh relative atomic relative isotopic molecular and also formula masses okay basically this one is only revisit from your uh, what you have learned during your school okay So maybe uh, the big difference is on how to calculate the relative atomic mass uh, uh, I mean for the isotopic mass okay so please use this formula okay? Then kita dah go through all the checkpoints and then we move to the mole concept and avogadro's constant okay the most important thing is you know the relationship between mass and moles and also the um avogadro's number okay so kita dah pergi kat sini ni pun semua revisit kan benda yang you dah pernah belajar sebelum ni Okay. And then the mole of gases uh, at STP and also RTP. Okay. Yeah. The specific uh, volume. Okay. STP is 22.4 liter while for RTP is 24 point uh, 24 liter. Okay. And then we move to the empirical and molecular formula. Ini pun revisit juga uh, based on what you have learned um, uh, during your school. Okay. Where uh, you can get the empirical formula uh, based on the uh, percentage given. So percentage tu kita convert into the mass. Kita assume as mass lah. Okay so bila percentage means that dalam bentuk persen, 100% kan. So 100% total is we assume as 100 gram. So the rest value yang kita jumpa tu kita assume that that one is the actual mass. Okay ni benda yang you dah biasa buat. Okay, just that for step number four. Okay, I want to highlight again this part. Okay, if the results okay is within zero point one of the whole number, either is say one point one or one point nine. Okay, so you can just round round off to the whole number. Okay, so one point one jadi satu lah kan? One point nine jadi dua. Okay, but if the Uh, ratio dia bila dia lain je daripada situ so you need to make sure that dia sehampir mungkin lah kepada whole number okay contoh uh, here if 0.5 let's say 5.5 so you cannot assume that it is 6 you need to multiply by 2 darab eh darab 2 Okay, and then let's say if 0.33 or 0.67, uh, you need to multiply by 3. Okay, 0.25, 0.75, you need to multiply by 4. Sebenarnya ada lagi a few lah. So that's why sometimes bila you dapat yang lain sikit, dia punya uh, titik perubahan kat belakang tu, the decimal places tu. So you kena try untuk darab dengan a few numbers. So that dia dapat paling hampir dengan uh, whole number. Okay. <coughs> Okay, so I ask you to do this checkpoint, right? Okay, so question one and two. Okay, so basically, I hope you dah buat lah, eh. you dah try buat. Okay, so let's uh, discuss on this checkpoint for question one. Okay, methyl salicylate has a mass percent composition 63.2% carbon, 31.6% oxygen, and 5.26% hydrogen the mass of one molecule of the compound is bla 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 bagilah kalau you perasan eh kat sini mass selalunya kita tak adalah sampai 10 kuasa -22 bila you, you jumpa macam ni maksudnya dia dah ada relationship dengan avogadro's number and you tengok balik ayat dia the mass of one molecule ha, ada maksudnya dia buat relationship that e uh, apa e yang you have to use the avogadro's number Okay And then Determine the empirical formula And the molecular formula of Metal salicylate Okay So maksudnya dia nak Empirical formula And also molecular formula Ada dua benda dia nak kat sini Okay So First thing first Again of course lah Bila dia bagi direct Dia bagi dah Carbon, oxygen And also hydrogen uh, As usual Okay uh, You construct table Okay element apa CHO and then percent tadi, percent composition by mass uh, as uh, uh, apa uh, presented before this <coughs> uh the percentage kita assume as mass okay so you just put as this one as mass and then apa yang you kena buat next step is you need to find the number of moles right okay so bila nak cari moles of course lah you kena ada molar mass okay so ada molar mass you bahagilah Sometimes yang ni actually this part tak perlulah sampai nak kena isi. Kan selalunya terus je. You kira kan. Kita faham lah. Maksudnya you nak cari number of moles. And then dapat moles. After that, uh, the third step is uh, to get the mole ratios. Maksudnya kita bahagikan dengan mole yang ter, terendah lah. Yang paling kecil. The smallest mole. So kat sini 1.98 yang paling rendah lah. Okay so you bahagi. Okay you name you tengok kat sini now okay dia punya ujung kat belakang dia 2.66 Okay you cannot simply say that oh 2.66 is uh, menghampiri 3 ah, Tak boleh eh dia bukan macam run off duit uh, atau any numbers yang biasa Okay in the, for this uh, for empirical it's very um kita sangat concern on the decimal places so you need to try an error lah you kena darab dengan berapa so in this case when you multiply with 3 okay you akan dapat around this one 798 ah then 798 is uh almost 8 lah ah, okay Basically is uh, around 0.1 kan so barulah kita boleh terima yang sebenarnya the carbon is actually equals to 8 hydrogen also equals to 8 while oxygen because kita dah darab 3 is equals to 3 Okay. So kat sini yang saya nak highlightkan, uh, student selalu buat mistakes kat sini lah. So kadang dia selalu kat sini, dia terus je, oh kat sini C3H3O1. So this is wrong. Okay. Salah eh. Okay. Lepas tu, dia nak, itu empirical kan? Now dia nak molecular formula. Okay. We know that nak dapatkan molecular formula, okay, uh, N number number dia berapa tu is equal to molar mass of compound over molar mass of empirical formula. Okay. Atau kalau you tak ingat ni sebenarnya tak perlu sampai nak hafal. Yang penting you ingat um, the the molar mass of the empirical formula uh, kali dengan berapa you akan dapatlah molar mass molecular formula. So that's why N disusun balik you akan dapat macam ni kan. Okay. Ah, jangan sampai hafal formula lah. Yang penting you faham konsep dia kan. Eh? Okay. So uh, how to get the mass of compound selalunya dia bagi. Sebab empirical tak ada masalah. Sebab you dah dapat empirical you adalah C8H8O3 kan. Ah, you boleh carilah kira C uh, carbon 12 uh, darab 8 uh, H1 darab 8 dia yeah, oksigen 16 darab 3. You total up, you dapat empirical How about this one? Okay, information dia tak bagi But dia bagi dalam bentuk Tadi kan dia bagi dalam bentuk mass Untuk satu molekul uh, So this one, kita dah Kena ada You kena recap balik apa yang you belajar sebelum ni Yang melibatkan Avogadro's number lah Okay, so that's why kat sini Okay, kita tahu um, <coughs> uh, Apa tu dalam satu mol Okay dalam satu mol ada uh, 6.022 Kali 10 kuasa 23 molekul Okay But now uh, <coughs> Sorry Dan ni dalam satu molekul Dia ada banyak ni master Maknanya you kena cari Ni 6.22 kan So kalau satu molekul ada berapa Ada berapa mol Kan Okay, so that's why satu molekul ada berapa mol? That's why dia buat satu molekul bahagilah dengan 6.022. You dapatlah berapa mol dia sebenarnya. Okay, so I I hope you faham ya. Yeah, this step uh, ni sebab dia dah dah apa dah terus masuk dalam uh, calculation. So tak kisahlah cara mana pun yang penting you faham konsep where Based on yang tadi saya cakap awak kena ingat dalam table tu kan uh, Table ke apa tu eh uh, Yang relationship between mole Avogadro's number dengan mass Kita tahu satu mole ada 6.022 times 10 terbawa of 23 molecule But now you ada satu molecule So how many moles Okay so that's why you kena bahagi kan So dapatlah mole Lepas tu dah dapat mole Kita yang penting kita nak apa Kita nak molal mass Okay so Um uh, mass untuk satu molekul dia dah bagi dalam soalan. So you bahagilah dengan mole dia dapatlah dia punya molar mass. Okay, So dah dapat molar mass nak jadikan cerita okey saya tak kira lain ni eh uh, the <coughs> molar mass is similar. Empirical dengan formula uh, apa dengan molar mass of the compound sama. So that's why NU1 empirical is also equals to the molecular formula. Okay. So that one is checkpoint number one question one lah. Checkpoint 13 question one. Uh, any questions? So far okay eh. Yang penting saya rasa yang a bit different is uh, bila dia masuk this part. Untuk you dapatkan the molecular formula. <coughs> And then for question two. Kalau you all ada soalan, you boleh just uh, interrupt saya ya. Eh? Okay, sebab saya tak nampak. So, uh, just uh, uh, switch on your microphone eh. Jangan type pula sebab saya memang tak nampak. Saya punya screen ada saya nampak powerpoint je. Okay. <coughs> Question two. Uh, 0.648 gram sample of isobutene contains 0.556 gram of carbon and the rest is hydrogen. Uh, 0.5 mole of isobutene has a mass of 28.5 gram. Determine the empirical formula. Again, dia nak empirical and also molecular formula. <coughs> apa yang lain kat sini Okay dia bagi tahu kat sini carbon uh, dalam asebutin ada carbon ada hidrogen ada hidrogen Okay selalunya dia bagi dalam bentuk persen but here dia bagi spesifik dia bagi mass Okay tak ada masalah you pakai je dalam mass ni but bila dia kata the rest is hydrogen how to get the mass of hydrogen dia bagi mass total kan so you boleh tolakkan Okay macam ni uh, saya, saya mudah lupa Betul 0.556 eh So 0.556 is this one How to get this one It's based on tadi total tadi 0.648 eh Tolaklah this one you dapat lah 0.092 ni eh 0.648 Okay lepas tu Ah uh, jadi you, I think you, you tak ada masalah lah You boleh dapatkan moles and then mole ratio Okay dan Uh, simplest ratio ni sebab dia almost two So you tak perlu nak darat apa-apa You just uh, round off to the whole number So this is the Empirical Okay lepas tu molecular formula Dia bagi molar mass of the compound Okay saya patah balik Now dia bagi 0.5 0.5 mol of the isobutene Has a mass of 28.5 Means that daripada sini You boleh cari molar mass Betul tak ada mass, ada mole. Molar mass compound tu berapa? So you you must get the <coughs> the molar mass so 38.5 divide by 0.5. Dapatlah molar mass. Okay, so n is the molar mass of the molecular formula bahagi dengan uh, 14 ni molar mass of the empirical formula. So n will become 4. So that's why you punya molecular formula adalah darah 4 lah C4H8. Okay. So far clear? Ada apa-apa nak tanya? Faham, faham. Faham eh? Okay. So itu uh, benda yang you, you dah biasa sebenarnya. You dah biasa buat. Okay. Actually you dah familiar lah. It just maybe sekarang kita nak recap balik you dah belajar sebelum, -sebelum ni. And now we are moving forward still uh, under empirical and molecular formula but uh, it's we are using combustion data. Okay. dia a little bit different uh, if I'm not mistaken yang ni you tak pernah lagi buat uh, masa sekolah. Sebab apa yang membezakan normally kalau dalam masa sekolah tu you belajar dia bagi a uh, mass ataupun percent tu uh, dalam bentuk uh, atom. Maksudnya so, dia bagi element siap-siap dia bagi carbon, oxygen, hydrogen. Ah uh, jadi kan carbon. Tapi bila for combustion dia data dia tak bagi dalam bentuk elemen dia bagi dalam bentuk combustion lah so we know that any let's say for for example lah hydrocarbon kan hydrocarbon means that you are the hydrogen and and carbon bila you burn in oxygen you akan dapat CO2 and H2O contoh dia kan so dia akan bagi dalam bentuk molecule instead of dia bagi dalam bentuk atom okay but still nanti later dia akan ask you uh, what is the empirical formula ah uh, so method dia a little bit different uh, from the previous one. Maksudnya a uh, bit different tu dia ada extra lah. Ada extra calculation yang you kena buat. Okay contoh eh. Uh, combustion of 0.8233 gram of sample. Okay so kita ada satu sample tu ni berat dia. Okay contain only carbon, hydrogen, oxygen. So maksudnya kita letak S macam ni lah. CX HY oz. Ah ha, ni dia dia punya a uh, sample yang kita tak tahu Y, uh, xyz dia. Okey. Lepas tu dia kata bila kita bakar ni dalam oksigen, it will produce CO2 and also H2O. Uh, berat dia berapa? Ah ha, inilah berat dia. Ini berat untuk H2O, ini berat untuk CO2. Ya, ini berat dia yang ini. Ah ha, macam tu. Okay, first kita kena faham dulu <coughs> the statement eh and then determine the empirical formula so empirical means that you want to know what is c x h y o z empirical yeah, okay so ani ah, ni dia dah letak kat sini lah c x y h y o z so we know that carbon sebab information dia bagi adalah kat sini kan okay and we know that this carbon uh, originally came from c Eh, sorry, sorry. Terbalik, terbalik. Saya nak cakap sebab kita nak cari empirical yang ni kan. So, C, H dengan O. Kita nak cari apa, berapa C, berapa H, berapa O. Okay. So, <coughs> we know that C, uh, dia punya dat uh, sebab kita nak relatekan dengan kita punya produk. <coughs> sorry. <coughs> so, dia datang daripada CO2. Boleh ke dia datang pada H2O? <coughs> tak logik lah sebab tak ada carbon. Okay, so that's why dia kata all the original carbon akan membentuk CO2. Sebab dia tak akan form H2O. Sebab carbon only on this part. Okay, and then how about hydrogen? So all the hydrogen from here, okay, akan form, produk dia akan form de dekat H2O. Tak logik dia akan form dekat CO2. Sebab tak ada hydrogen. However, for oxygen, okay, you need to be careful Because oxygen, kalau you tengok produk ni, bila dia burn in oxygen, oxygen yang dalam ni lah, sample, dia burn in oxygen, dia ada dekat dua-dua. Dia ada dekat CO2, dia ada dekat H2O. So, you need to be careful sebab kita tak tahu pembahagian oxygen tu banyak mana dekat CO2, berapa banyak dekat H2O kan. So, that's why oxygen you kena buat last sekali. <coughs> you kena buat carbon dengan hydrogen dulu. Okay. Lepas tu dia punya method dia, you have to really under, uh, understand on this part. Okay you kena faham Yang carbon tu uh, akan form CO2 Hydrogen akan form H2O Where oxygen pula Is found by subtracting from original carbon and hydrogen Sebab dia last kali So baki dia you tolakkan you dapat oxygen Itu original concept dia lah Okay so How to find um, carbon So since you dah dapat uh, Given in the questions This is the mass for CO2 So daripada sini you boleh dapatkan molar mass Of CO2, 44 gram per mol kan So you bahagi you dapat mol Of CO2, okay So daripada sini you kena buat uh, uh, Kita panggil apa Ratio, okay ratio So ratio we know that 1 mol of carbon Is in 1 mol Of CO2, maksudnya dalam 1 mol CO2 consists of 1 mol of carbon dalam arti kata lain, in one mole of CO2 also consists of two mole of oxygen. <coughs> Faham eh maksud ayat ni? Tapi kita nak refer pada carbon sajalah. So ayat bawah ni, one mole carbon in one mole CO2. So mole of carbon is also 0.05. Sama lah dengan mole ni sebab ratio dia one to one. One to one ratio eh. Okay, so from here dah dapat mole, you can get mass of carbon. Darab dengan 12. 12 ni apa? Molar mass of carbon. So dapatlah mass of carbon. So apa tujuan kita nak cari mass? Sebab kan you nak construct table tu kan you perlukan mass tu kan? Ah, So dapatkan mass tu dulu. And then you dah siap. Okay. This is for carbon. Now you proceed for hydrogen. Okay. Selepas karbon kita buat hidrogen. So sub guna method yang sama. Hydrogen water is 0.6003. You divide by 18. Okay. This is the molar mass water. You dapat 0.033 ni lah. <coughs> And then you need to be careful. In one mole of H2O, kita nak hidrogen kan? Consists of two mole of hydrogen atom. Dua eh. Sebab ada dua kan? Okay, so that's why in this case sebab kita nak hydrogen, kita tak nak tengok oksigen dulu. So that's why dia kata kat sini 2 mole of hydrogen. So maksudnya mole of water tu tadi 0.03335 tu you darab lah dengan 2. Multiply by 2, you will get the mole of hydrogen. Okay, lepas tu dapat mole boleh cari mass kan? <coughs> I hope you nampak eh, bawah ni. Hopefully tak terpotong. Okay, so yang bawah tu, you darab lah mole of mass. So molar mass you nak darab berapa? Molar mass of hydrogen atom lah. Okay. Jangan pula tiba-tiba kata eh hydrogen ada dua, you darab dua. No. Darab satu je lah. okay. So you akan dapat mass of hydrogen. So now you dah ada mass of carbon, you dah ada mass of hydrogen. Okay. Dah ada dah ni. Dah ada. So how to get mass of oxygen? So to get mass of oxygen is tadi kita kata subtract. Kita tolakkan mass of compound. Uh, dengan mass of carbon and hydrogen lah. How to get the mass of compound? Ada dia bagi dalam soalan nampak ni. This is the mass of compound yang overall tu. Okay, so 0.8233 gram, you tolak lah. Subtract with uh, mass of carbon yang you kira tadi and also mass of hydrogen. Dapatlah mass of oxygen. So nanti ada ada maybe student yang uh, macam confused. Kenapa masih cari mass sedangkan macam ni dah ada mass CO2. Again, You nak buat empirical, you kena cari every each of atom or element. Kalau yang ini CO2, ni mass CO2 bukan mass of carbon. Yang ini mass of H2O bukan mass of hydrogen. Okay, that's why you kena cari perlu satu-satu. Okay. <coughs> Bila dah tolak, dapatlah mass of oxygen. Okay. Bila dapat mass of oxygen, now uh, you can find mole of oxygen. Sebab remember dalam table, Sebenarnya bila ada mass you kena dapatkan mol kan. Lepas tu dah dapat mol, you kena buat mole ratio, simplest mole ratio betul tak? Maksudnya you kena bahagi dengan mol yang paling kecil kan. Okey. So that's why you need to find mol of oxygen. <coughs> dah dapat mol of oxygen. Bila compare balik dengan yang tadi, a uh, mol of carbon sebenarnya you dah kira awal-awal tadi. Ni kan 0.05. A uh, saya tukar colour pen. Okay this one. 0.055 mol of carbon. So you letaklah ni kat sini kan. Lepas tu hydrogen mana? This one. Eh sorry salah. 0.667. Okay. <tuh> this one. Mol oxygen ni you kira kat sini kan. Okay, this one. Lepas tu you bahagi dengan nombor yang paling kecil is oxygen lah. Okay, bahagi. So dapatlah ni. So ni basically sebab dia <coughs> jarak di 0.1 je dengan whole number so you just can simply 9.9 is 10, 11.9 is 12. Okay, so nanti ada student tanya, kenapa macam okay, kita end up kita kat sini nak mall. Kenapa macam beria kena cari mass macam kat sini kan? Kenapa mesti cari mass juga macam ni mass? Sebab apa? <coughs> sebab tujuan kita cari mass untuk kita dapatkan dulu oksigen. Sebab you tak boleh simply dapat mol of oxygen Sebab kita tak ada mol of compound Sebab compound, information ni dia bagi dalam bentuk mass uh, Dia tak bagi dalam bentuk mol Kalau bagi bentuk mol, senang Tak perlu cari mass, terus cari mol saja So you boleh tolakkan In this case, uh, compound dia bagi dalam bentuk mass So nak tak nak, you kena cari dulu um, dia punya mass Then baru cari balik mol Okay So macam inilah, method dia. So you nampak sebenarnya you kira uh, agak panjang dekat uh, solution sebelum you masuk dalam table but table you boleh cut short, you boleh terus dapatkan mole ratio sebenarnya. Okay, after that you boleh dapatlah terus empirical formula. Okay, nak tengok faham ke tak? Cuba buat checkpoint 14. Dia tak semestinya combustion tu akan produce CO2, H2O, it depends lah. And then you tengok macam contoh checkpoint. And sambil buat eh, saya bagi dua minit. Macam contoh kat sini. Uh, ferrocene ni dia bagi tahu siap-siap. It contains Fe, C and H. Maksudnya tak semestinya C, H and O. Ah ha, dalam kes ni dia ada Fe Okay, cuba kira. <coughs> Okey, ada yang dah siap ke? <coughs> Jawapan dia ada kat situ <coughs> C10 H10 FE Okay, uh, uh, kalau tak set lagi boleh just uh, refer okay to this uh, solution ya. So first bila you dapat soalan macam ni, so you keluarkan dulu the information Okay, so dia kata kat sini ferocin ni um, contains only Fe, C and H So we put as FeXCYHZ X, C, Y, H, Z lah So kita tak tahu berapa dia punya uh, apa? X, Y, Z dia And then dia kata sample ni kalau um, dia akan produce carbon dioxide and water Of course dia tak akan mention about Fe, kita assume lah sebab dia Dia nak cerita pasal combustion kan So of course uh, Fe tu uh, kita boleh tolak tepi lah Yang penting information yang dia bagi kat sini Okay is uh, bila you bakar carbon dioxide dengan H2O tu berapa dia punya mass yang keluar Okay So FE tu you boleh cari kemudian sebenarnya. In this case you tak perlu nak cari information on the oxygen. Okay. So first thing first again uh, we know that carbon okay solely that uh, akan produce CO2 while hydrogen solely akan produce water. So means that you can find mole of carbon from CO2 and mole of hydrogen from H2O. Okay again so first you cari dulu mole of CO2. Kan? bila dah cari mol CO2 sebab dia dah bagi mass kan? And then, uh, kita tahu since one mol of carbon in one mol of CO2. Tadilah saya mention dalam satu mol CO2 consists of one mol of carbon. So maksudnya, uh, mole ratio dia sama. Uh, kat sini 0.05, untuk carbon pun 0.05. Okay, from there you can find mass of carbon. Okay, darablah dengan molan mass you dapat this one. Okay, then you proceed di number one kan And then number two, you proceed with water Okay, you find the mole of water Okay, from there you can find hydrogen So kita tahu kat sini One mole of H2O consists of two mole of hydrogen Okay, hydrogen atom So that's why mole of water kat sini You darab lah dua, you dapat lah This is mole of hydrogen Okay From there you can find mass of hydrogen. Remember again saya cakap sebab kita nak cari atom kan so you darab mula mass satu. Bukan bermaksud dia ada dua mole of hydrogen you kena darab dua eh. No, darab dengan satu. Okay. So you dah ada information on carbon, carbon and hydrogen. So kita tahu kat sini yang ni dah boleh dapat information, yang ni boleh. How about Fe? Okay, again sama je macam you guna konsep oksigen tadi. Um, kita sebab kita kat sini ada apa? ada mass total. Okay, so from here, the mass of Fe, eh, mass of compound, you boleh tolakkan saja mass of carbon and also mass of hydrogen. Okay, so you dapat tadi mass carbon you dah kira, mass hydrogen pun you dah kira. So you boleh simply tolakkan kat situ. Okay, bila you tolak, you dapatlah this is actually mass of Fe. Okay, So kat sini macam cakap Habis tu apa apa cerita oksigen ni So means that bila dia kata kat sini tak ada oksigen Means that maknanya oksigen ni solely datang daripada Oksigen yang Sebab kita bakar dalam oksigen kan So of course tak ada kena mengenai dengan You punya empirical uh, You punya compound ni Okay So apa tadi? Okay, ni tadi step nombor tiga kan? Okay, yang, yang lain samalah. So, bila dia dapat mass, you have to find mole of Fe lah. Okay, sebab you nak buat mole ratio tadi. Okay, you bahagilah dengan mole mass dia. Okay, so untuk topik ni kan, uh, uh, saya tak lah saya rebind kat kelas ni ke kelas lain ke. You kena ada, every time you masuk lecture saya, you kena ada standby satu predict table lah so that you can simply uh, senang nak refer to the molames okey so, kalau tak ada molames tu yang susah uh, lambat nak kira kan or else you buka phone you you download satu uh, apa uh, a table lah untuk refer ya <coughs> sebab kalau dalam Dalam exam kita akan bagi dalam bentuk table the molames okey so Uh, okay tadi apa dapat mol uh, Lepas tu again you construct lah Dia punya uh, table you, Sebab mol semua dah kira dah sebelum ni Tak perlu nak start balik uh, All over again so you can just Get the mol ratio Okay paling rendah uh, FE Okay so you bahagilah dengan mol yang Paling rendah tadi so yang ni 9.97 again is around 0.1 so the 10 Kat sini pun 10 so that's why The empirical formula is C 10 H10FE 10 <clears throat> okay. Uh, okay Any questions? Um, so, faham, eh? Okay So now we move to The uh, stoichiometry And atom economy So at the end of this topic you should be able to Apply more concept and molar mass to solve The problem involving limiting Reactant okay I will Emphasize on this part eh what is the limiting reactant, and then to calculate the theoretical yield. What is theoretical yield? What is actual yield and percentage yield? Okay, and then <clears throat> determine the efficiency of a reaction using the percent atom economic expression. Okay, so uh, so sorry, stoichiometry. What is it means by stoichiometry? It's a small to mole ratio linking substances involved in chemical equation. So. paling simple kita cakap macam ni lah. Make sure you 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 know that the equations uh, uh, is already balanced. Dah balance lah, eh? equation tu dah balance. Then dia punya coefficient. Coefficient tu apa yang duduk kat depan ni. Eh? Kita boleh assume this one as the mole from the equation itself. Daripada equation tu, kita boleh assume nombor yang kat depan tu adalah dia punya mole. <coughs> Unless dia bagi specific mass lah. So you, you need to calculate, right? So here, Uh, mole ratio means that two mole of C8H18 react with 25 mole of oxygen to produce 16 mole of carbon dioxide and 18 mole of H2O. Actually, the combustion actually, not like react, they, yeah, of course, they react, but they actually burn in oxygen, okay? So you boleh gunakan the coefficient tu untuk solvekan uh, problems lah. Okay, ya, dengan syarat mesti balance. <coughs> so, it, what is limiting reactants? Okay, nama pun reactants. So, you kena tahu dulu reactant apa. Reactant tu apa? Reactant tu yang sebelah sini kan? Sebelah kiri adalah reactant. And then ada arrow. Sebelah kanan itu adalah product. Sebelah kiri adalah reactant. Sebelah kanan adalah product. <coughs> okay. So what is limiting reactant? Limit, perkataan limit tu eh Maksudnya dia menghadkan Okay, limiting reactant Reactant yang menghadkan um, Formation of product Maksudnya <coughs> You nak hasilkan produk, tapi kalau reactant tu tak cukup, of course produk tu tak terhasil. itu uh, maksud je. Reactant yang, uh, limiting reactant is reactant yang, yang menghadkan uh, formation of the product tadi lah. Okay. So, dia kata in any reaction, one reactant may limit the amount of product form So, the limiting reactant may be completely used up in the reaction Limiting reactant ni biasanya macam contoh lah Kita nak, macam you tengok je equation You nak hasilkan uh, HCl and also hydrogen You kena react dua benda Hydrogen and also Cl2 Okay, hydrogen and chlorine gas Tapi, salah satu daripada sini mungkin mol dia sikit So bila mol sikit maksudnya dia yang akan limitkan Even though for example lah by simply looking at this uh, Chlorine kita ada 4 mol, hydrogen kat sini ada 6 mol So kita nampak kat sini chlorine tu uh, dia sikit So dia yang akan limit uh, untuk produce uh, the product Which is uh, HCL lah main product kita adalah HCL So what will happen to the hydrogen maksudnya dia ada lebih lah Okay dia still ada extra Okay, so itu masuk konsep of limiting reactant. So what is excess reactant? Uh, maksudnya tadi limiting reactant yang hard kan, kan So excess ni yang lebih lah. Okay, so dalam kes ni hydrogen adalah excess, in excess. Okay, sebab kenapa dia in excess? Of course dia akan digunakan juga dalam reaction. Dia react juga dengan chlorine kan? Tapi dia ada lebih, ada leftover. Kita panggil eh, ada baki. Okay, so saya suka juga <coughs> sebab ini dalam reaction kan kadang, kadang macam kita tak berapa nampak tapi saya suka guna analogi for examples uh, let's say uh, uh, makcik Kia okay dia nak dia dia nak jual nasi lemak okay so we know that uh, this makcik Kia nak prepare nasi lemak mesti ada apa So of course syarat dia mesti ada nasi lemak kan Okay uh, Bagi, -bagi nasi, nasi lemak ni Okay lepas tu mesti ada apa? Mesti ada sambal kita ambil yang basic lah eh nasi lemak yang murah je Lepas tu mesti ada telur Haa tak lupa mesti ada telur Tiba-tiba ha, saya buat pasal Melayu pula eh tak apalah eh Okay so uh, Ni nasi lemak yang murah je lah eh uh, So tak payahlah cerita pasal ikan bilis Goreng apa kacang tak apa eh Okay so dia mesti Ada ni untuk produce uh, Satu nasi lemak Bungkus lah yang sedap uh, Okay so untuk produce this one nasi lemak Satu bungkus tu Nasi tu sendiri Let's say Nak berapa Kita ada satu cup Satu mangkuk tu kan Okay Sambal For example uh, Nasi lemak murah kan So satu spoon je lah Satu spoon penuh Satu spoon Timun maybe uh, Dua hiris Two slices of timun Telur Biasanya setengah ni saya buatlah nasi lemak telur sebiji lah eh. Ha, senang, nak, senang nak tengok, okay. So, satu... Satu biji, bahasa Inggeris apa? satu lah. One egg eh. Okay. So, in this case, uh, all of this adalah syarat dia untuk uh, prepare nasi lemak. So, Of course lah uh, Makcik Kiah ni dia tak akan prepare satu cup Saja dia of course dia akan masak banyak betul tak? Sebab dia Nak jual. Okay uh, sambal pun dia akan masak satu periuk. Timun pun Dia potong banyak. Dia main potong je. Telur pun dia main Rebus je. Okay for example let's say uh, Makcik Kiah ni satu hari ni Dia prepare nasi uh, lemak tu dia boleh dapat for example dia boleh dapat sepuluh cup nak jual boleh dapat 10 cup je Tak apalah eh. Senang. Kita senang nak tengok eh. And then uh, sambal tu dia boleh dapat uh, 20 spoon. And then timun tu you, dia boleh dapat uh, up to 10 slices lah. Telur dia boleh dapat <coughs> 3. Dia lupa sebenarnya dia ada 3 biji telur je. For example. Okay. So. Based on this, you nampak tak? Ini adalah I hope you boleh nampak I say ni tak ada ruang nak conteng. Ini adalah kita bagi apa? Reactants. Bahan-bahan untuk prepare nasi lemak kan? So this nasi lemak is actually your product. Okay? So kalau you tengok based on reactant yang makcik Kiah ni masak, okay ni syarat dia kan? Uh, mesti ada banyak ni kan? Okay. You rasa berapa banyak produk, berapa banyak nasi lemak? I mean the complete nasi lemak yang you boleh prepare. Tiga. Hmm. Tiga Ada jumpa tiga. lain <coughs> Tiga saja, Right Kenapa tiga Okay So ini konsep dia Sama macam limiting reactant tadi If you prepare ten cup You boleh dapat sepuluh nasi lemak Kalau Dua puluh spoon uh, Sambal ni You boleh dapat Dua puluh nasi lemak Sebab syarat dia satu spoon je And then ten slices You boleh dapat berapa Lima Kan Sebab dia satu nasi lemak uh, Dua So you dapat uh. lima But for telur, for your, uh, egg eh, okay, hard boiled egg lah kita simpan telur rebus. So dia mesti satu biji. Tapi you ada tiga je. So maksudnya kat sini, you boleh dapat tiga saja nasi lemak. So based on this, even though uh, kalau sambal you boleh dapat 20 nasi lemak, uh, nasi boleh dapat 10, uh, timun boleh dapat 5 tapi sebabkan telur boleh dapat tiga saja. So this telur, who is the limiting factor now? Telur lah. Telur. Yeah. Telur is the limiting factor Sebab uh, telur tu yang menghadkan uh, from a Production of nasi lemak makkiah tu Okay faham eh Maksudnya nanti kalau orang datang macam ala telur dah habis uh, Janganlah uh, tak apa tak nak telur Itu dah lain cerita Ni maksudnya kita nak dapat a very complete nasi lemak Mesti ada semua benda tu So that's why uh, Maximum boleh ada 3 sahaja Nasi lemak I mean the complete nasi lemak And then now Who is the excess return? Excess sekarang siapa? Tiga-tiga tu lah Eh tiga ke? Nasi lemak in excess Sambal is in excess Timun also is in excess Cuma soalan yang boleh tanya uh, For example uh, What is the leftover for nasi lemak? Okay. Walaupun kita tahu dia in excess. Tapi sebab dia ada tiga yang dia boleh prepare. Maksudnya sepuluh tolak tiga uh, dia boleh prepare tiga. So left over dia ada tujuh. Okay. You kena tolakkanlah kan sepuluh tolak tiga. Sebab kita tahu limiting rector nak buat tiga. Maksudnya dia boleh prepare tiga saja yang lemak. Left over dia tujuh. Okay. How about sambal? Kita ada dua puluh. Kita punya limiting rector tiga saja. So ada leftover 17 yang you boleh prepare untuk sambal. Okay. Again, uh, for timun ada 5 kan? Okay. Tapi boleh prepare 3 saja Leftover dia ada 2. Okay. So, you apply the same concept <coughs> dalam reaction. Okay. Boleh faham eh? Yang penting you kena faham dulu konsep dia. Then you apply benda yang sama. Nanti kita akan pergi pada contoh calculation eh. So, now um, From there, uh, ada you dah kenal limiting rectangle, you kenal uh, access of rectangle. Uh, kita keluarkan juga uh, terms percentage yield. So daripada percentage yield dia ada ada actual yield, ada theoretical yield. So what is yield? Yield itu sendiri adalah produk. Okay, means that apa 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 yang kita sebut perkataan yield tu dia nak tengok pada on the right side, on the product side. Tadi kan kita banyak tengok on the left side. Rectangle, Limiting return, excess return Bila saya mention about yield Kita nak tengok dekat bahagian produk Okay so what is uh, Okay ni dia punya formula lah Percenti Percentage yield is actually Actual yield over theoretical yield uh, Multiple by 100% lah sebab percent kan So what is theoretical yield It is the maximum amount Of product that can be obtained by Erection from a given amount Means that theoretically Patutnya you dapat banyak tu macam contoh you kira kan mall ke apa Theoretically you kira uh, kena banyak ni lah Kena macam contoh you uh, say you buat eksperimen kan uh, You kira-kira uh, sepatutnya dapat Let's say you dapat uh, 12 mall Ataupun 12 gram Sebab uh, yield tu dia boleh dalam bentuk gram atau mall eh Okay However actual yield Is the amount of product from experimental Determine Means that Okay you kira-kira patutnya dapat 12 gram Tapi bila you buat eksperimen Of course buat, buat eksperimen ni akan ada banyak uh, error kan. Ada human error, ada apa, ada error daripada kita punya instrument itself. So dia akan mengurangkan biasanya. Okay. Selalunya so, akan kurang lah. Ada juga yang terlebih. Kalau terlebih biasanya benda asing yang masuk. Okay. Normally dia akan kurang sebab dia akan uh, tertinggal kat mana-mana ke ada leftover dekat beaker ke apa kan. So that's why actually normally akan kurang daripada yang asal itu yang maksudnya kalau you, you pergi pada soalan, you kena faham Teoretika yield tu adalah uh, you calculate asalnya Maksudnya teori lah, value dalam daripada teori But actual, you dapatkan based on experiment Data tu based on experiment So from there, you akan dapat sebenarnya berapa persen je yang you dapat sebenarnya 90%, 80%, ha, macam itulah lah Okay So, from all of uh, uh, the terms that you have learned tadi okay you akan ada part yang you need to solve the problems okay so so to to solve the limiting reactant problem first you need to determine the number of moles of each reactant and then you need to compare the number of mole product from each reactant and to and determine the limiting reactant and convert the number of moles of product to mass of product kalau you baca simply baca ni you tak akan faham Okay, but if you dah Buat dia punya exercise, you akan faham Balik sebenarnya apa Step ni apa yang dia nak cakap eh. So kita terus pergi pada contoh eh. Okay, even though you dah Tengok the pre-recorded video, okay Saya explain balik lah, uh, okay on this part uh, <coughs> Contoh kat sini Okay, uh, we have the Equation, okay TiO2 react with carbon akan produce Ti, okay titanium solid And also carbon monoxide gas Okay, dia kata kat sini 28.6 kilogram of carbon. So dia carbon kan? So dia ada mass dia. React with 88.2 kilogram of TiO2 in the reaction hmm. below. And ah uh, dia kata 42.8 ni kilogram of Ti is R obtained. Calculate the limiting reactant, theoretical yield and also the percentage yield. So here, we do not know who is the limiting reactant. By simply looking at this, macam you just based on tengok uh, equation saja. Oh, ni satu mol ni dua mol Ah, uh, ni lah kot limiting reactant. Right no, you cannot simply by looking at the um, oh, kita panggil apa? Coefficient dekat dalam uh, apa equation tu. Sebab now dia dah bagi specific mass. Nampak? Dia dah bagi mass eh. You kena kira dulu Mol dia betul-betul. Okay, you cannot simply, oh ni carbon ni ada dua, dia uh, excess lah. TIO tu ada satu dia limiting. No, you cannot uh, simply eh. Assume that. Okay, so apa nak kira, macam mana cara nak kira. First, based on yang ni tadi. Okay, benda ni eh. Ah, ha, ni sebabnya step dia kan. Okay, first you need to find mole for both. Dapatkan dulu mole TIO tu. Dapatkan dulu mole carbon. So, nak dapatkan mole, kita tahu mole is equals to mass over. Mula mass kan? Gram per gram per mol Okay bila you potong Barulah dapat mol betul tak Now the mass given is in kilogram So that's why Nampak tak Daripada kilogram you convert dulu Dia jadi gram You need to convert Okay So boleh Kenapa tak boleh buat kilogram Kenapa kena convert Because your rumpanya malam eh Salam gram per mol Okay so that's why pentingnya you need to eh So that you nampak kalau kilogram dengan gram tak boleh cancel kan. So that's why tak boleh kena convert dulu eh. Okay. Dah convert. Ah, ni step tadi yang kita kata dapatkan dulu mol. Mol untuk siapa? Untuk dua-dua. Dapatkan mol carbon. Sebab reaktor you ada dua. Kalau reaktor you ada tiga, akhirnya ah, lah tiga-tiga. Okay. Cuba jaranglah kita bagi sampai tiga eh. Tapi konsep dia macam tu reactants you nak tahu limiting reactant you kena kira dulu mol setiap reactants in this case reactant you ada carbon and TiO2 so you need to find mole for carbon and also mole for TiO2 okey lepas tu apa nak buat dah dapat dah mole ni then you will compare with the mole of the product okey in this case ni ani ah, ni, nampak tak Compare the number of mole product from each reactant to determine the limiting reactant. Ini konsep yang paling penting. Sebab kita nak determine limiting reactant, you tak boleh simply, uh, you kira mole, okay dah. You still need to compare with with the product. Okay, apa maksud dia kat sini? Kalau saya, tahu ramai sudah dia akan stop sampai sini. Dia akan stop. Yang ni dia tak compare. Maksudnya dia dia dapat mole carbon dia dapat multi IO2 okey dia terus compare macam ni je okey carbon contohlah kira dapat 0.1 yang ni kira dapat 0.2 okey mole carbon lah limited reactant okey sometimes i will say eh luckily dia uh, you will be a bit lucky kalau memang kebetulan carbon tu memang limited reactant dan betullah 0.1 Sometimes dia boleh dapat terbalik eh macam contoh even though you calculate carbon tu 0.1 ada you calculate TiO2 tu 0.2 tapi dia boleh juga TiO2 tu tiba-tiba jadi limiting reactant. Why? Because you still need to compare with the product. Sebab ratio dia tak sama. Maybe contohlah kalau kat sini dua, ni kebetulan satu. Contohlah sini tiga you still need to compare. Maksudnya dia ratio dia bukan uh, one to one ratio eh. Macam ratio dia satu mol TiO2 satu mol TiO2 will produce tiga mol Ti. Dua mol carbon will produce tiga mol Ti. Kan tak sama tu. Maksudnya you tak you tak compare apple to apple. Faham ya? Eh? Maksud apple to apple. Maksudnya kalau you compare apple to apple maksudnya kalau you nak compare satu mol dengan satu mol lah. Okay, dua mol dengan dua mol. Sekarang you compare satu dengan tiga, dua dengan tiga. Kan tak sama tu. Okay, so that's why you tak boleh simply stop sampai you kira part reactant saja. You still need to compare with the product. So now product you ada dua pula. Ada TI, ada CO. Nak pilih yang mana? Okay. Pilih yang um, memang dia minta dalam soalan. Contoh eh. Satu, TI dia dah bagi siap-siap dia punya kita panggil dia uh, a mass, mass of the product. Lepas tu dia minta pula cari theoretical yield. So means that dia nak cari theoretical yield untuk DI. So you boleh abaikan CO. Bukan bermaksud oh memang tak boleh CO ke? Boleh. Actually you boleh compare dengan CO as long as dia masih produk. Okay still boleh compare. Okay. Cuma rugilah you compare dengan CO sebab nanti tiba-tiba you kena pula calculate untuk TI. So maksudnya you dah kena buat banyak step. Okay nak jimatkan masa kita compare dengan soalan minta kat sini Ti you compare directly dengan Ti Titanium Okay so uh, now saya pergi balik pada step number 2 tadi <coughs> Okay so after you calculate mole of carbon and Ti itu you need to compare with mole Ti Okay, ini untuk dapatkan the smallest, uh, maksudnya the limiting rectum lah. Okay, ya, yang, yang ni kita pergi kemudian. Eh. Kita pergi yang atas ni dulu. So, macam mana method dia? Okay, ni tadi dia punya equation kan? Okay. Uh, I do not know. Uh, you biasa tak? This one, uh, method ni, dimensional analysis. If I not mistaken, physics pun dia akan ajar guna method macam ni kan? Ada, ada. ada eh? Okay, so I hope uh, you you tak Pelik lah eh. Actually uh, Untuk chemistry kita tak tekankan sangat Dimension analysis. You still uh, Can use uh, uh, The old method. Maksudnya kira satu-satu Okay. So contoh This part. Kilogram uh, darab dengan Seribu gram over kilogram ni means that You nak dapat ke apa. This is the conversion Conversion uh, Kilogram kepada gram Kan. Lepas tu dia darab Seribu bagi satu kilo. Okay And then about this one? Okay, bila you dah convert, you darab pula, uh, you sorry, you you bahagi pula dengan molar mass of carbon. Mass over molar mass lah sebenarnya kan? Mass over molar mass maksudnya you nak dapatkan apa? Mol on this part. Okay, lepas tu you dah dapat mol of carbon. Then kan tadi saya cakap you compare with the mol of product. Now kita pilih TI. So that's why you compare. You kena tengok. Okay, first you buat untuk apa? You buat untuk carbon. So carbon kat sini is two carbon, two two mole of carbon will produce one mole of Ti. So that's why dia punya conversion dia adalah mole of carbon you dapat ni you kena bahagi dengan dua lah mole of carbon. Sebab kat sini ratio dia is one over two uh, ratio. Ataupun saya buat saya buat lain lah. Saya buat kat sini eh. Kalau kita buat satu-satu, kita tahu uh, ratio dia 2 mol of carbon will produce 1 mol of ti. So here on this part sebab dia dah terus bagi jawapan eh saya tak sure berapa <coughs> 28.6 28.6 uh, kali 10 kuasa 3 gram bahagi dengan molar mass dia 12. Ramper bond. Sebenarnya ini apa? Ni dah dapatkan mol kan? Carbon. Okay ni bila potong dapat mol lah kan? Ah kat sini you dapat berapa? Mol di I. Konsep yang sama lah kat sini. I hope you faham eh. Uh, on this part. Okay saya tahu uh, yang faham ada, ada yang faham tapi ada yang macam agak slow sikit nak fahamkan. On this part kenapa satu mol Ti I over dua mol carbon? Sebab kita nak buat comparison carbon dengan TI. So kat sini Oh ni lah ni jawapan dia. Okay you akan dapat 1.1917 kali 10 kuasa 3. Okay. uh, boleh faham ke? Faham ke? Faham, faham. Faham eh? Okay. So sama juga konsep for uh, tadi carbon. You punya lagi satu adalah TiO2 kan? This one. Konsep yang sama, okay, tukar dulu convert uh, kilogram kepada gram and then this one is when you want to find mole of TiO2, okay, and then this one bila you compare dengan Ti. Okay, buat macam ni jugalah, comparison. So kat sini sebab ratio dia kebetulan sama, this is one mole, so this one also one mole. Kalau tadi carbon 2 mol kan? Carbon 2 mol. Tapi kalau TI dia 1 mol so maksudnya Uh, ini adalah multi tio tu. Ini juga adalah multi I. Okay so nampak tak kat sini Ada dua mol Ti Kat sinilah baru kita pilih sebenarnya Which one will be used as the limiting reactant Remember Ti is not limiting reactant eh, Ti is not reactant Okay Ti is actually product kan Product Tapi dia yang akan determine Siapa limiting reactant Macam saya cakap tadi nasib lemak lah kan Okay, kita tengok bilangan nasi lemak tu Berapa boleh dapat dan you refer balik Nasi lemak tadi refer kepada uh, You boleh produce tiga nasi lemak You refer balik kepada tadi apa? Telur, telur rebus So, bukanlah kita cakap nasi lemak tu limited return Nasi lemak is a product You dapat tiga je nasi lemak Sebab apa tiga? Sebab limited return you which is telur tu yang ada tiga saja. So, same goes to this one uh, between these two, 1.19 dengan 1.10 Siapa lagi sikit? Ah uh, in this case va uh, value ni lagi sikit daripada yang ni kan so that's why limiting reactant you adalah TiO2 sebab mol uh, produk you dapat sikit. Mak kalau you guna carbon you dapat 1.19. Okay which is dia lebih tinggi daripada 1.10. Beza dia tak banyak eh. Okay. So itu konsep limiting reactant. Okay And then uh, after that uh, soalan tanya pula Uh, sekejap eh. saya kena padam sekejap Okay, so bila dia kata calculate the limiting right turn Actually not calculate lah, dia determine the limiting right turn Of course you need to calculate first then you need to determine the limiting right turn kan After you dah calculate untuk yang ini dengan yang ini Then you kena buat some what we call as uh, conclusion lah Kalau macam ni conclusion dia macam ni je kan So ataupun you boleh buat So the limiting right turn is dio 2 Okay, so this is the conclusion. For for first question. So for the second question, theoretical yield and also percentage yield. Okay, yield of the product. So kita tahu sekarang untuk dapatkan yield, you kena ambil limiting reactant. Now you tak boleh lah ambil ni. Maksudnya ni you just untuk kira limiting reactant je. Now kita tak pakai dah this one. Kita akan just pakai yang this one. Okay, so ini mol kan Okay uh, You darab dengan dia punya Mol amas Okay Ni darab mol amas ha? Then you convert again to kilogram So you dapatlah ni 52.9 kilogram of TI Which is the product Theoretical yield dia yeah, Is this one Eh sorry jap uh, And 42.8 Obtain, kalau ni, this is not theoretical This is actual Theoretical yield adalah apa yang you kira Okay, 52.9 Nampak, 52.9 adalah Eh, sorry Okay, eh Saya punya pen ni Buat high pulak, ya yeah. Okay ni tadi apa yang you kira based on calculation lah based on mol semua tu itu adalah theoretical yield 52.9 so kenapa tadi okay you dah dapat mol kan kenapa kena dapatkan uh, mass dalam kilogram sebab you punya actual yield you dalam bentuk mass dan juga dia dalam bentuk kilogram kan tadi saya ada cakap dalam nota uh, dalam nota tadi uh, actually yield ni, percentage yield dia boleh dalam bentuk, uh, percentage of course dalam bentuk persen. Tapi bila nak kira theoretical yield atau actual yield tu, dia boleh dalam bentuk mol atau boleh dalam bentuk mass. Tapi in this case, kenapa kita cari dalam bentuk mass and mesti kilogram? Because this actual uh, yield, dia bagi dah dalam bentuk mass dengan kilogram. So that's why nak tak nak theoretical yield, you, you kena convert lah. Sebab kalau tak, kalau lain lain unit, you tak boleh nak um, cancel kan dia punya unit. So that's why uh, theoretical yield kena cari dalam bentuk uh, mass in kilogram. Yang ini 42.8 ni yang you dapat daripada uh, soalan tadi. So you dapatlah you punya persen yield. Okay boleh eh. <coughs> so saya dah tunjuk uh, very details. Okay, now another examples. Cuma kat sini yang lain sikit, dia ada bagi calculate the mass of excess reactant left over. Macam tadi ingat tak? case uh, nasi lemak tadi, very simple analogy Kita cakap tadi, uh, telur tadi uh, Incident limiting reactant So, excess tadi ada uh, dalam kes yang nasi lemak tadi, excess ada banyak, ada macam-macam. Nasi lemak excess, um, timun excess, sambal pun excess. Tapi bila dia kata leftover, dia bukan minta yang excess saja, dia nak berapa banyak leftover, berapa banyak yang tinggal. So, biasanya bila ada berapa banyak tinggal, mesti akan you kena tolak kan something. Okay, macam tadi, uh, guy, um, apa ya, Uh, sambal tadi 20 spoon kan Ah, uh, So maksudnya bila 20 spoon you boleh dapat 3 saja. So maksudnya leftover ni 17 uh, tu maksud dia leftover adalah 17 spoon Okay so kalau kat sini konsep yang sama you apply mole You dah kira mole dia mole asal So leftover you tolakkan lah dengan mole yang dah digunakan Okay so <coughs> dia minta calculate the mass um, uh, of Calculate the mass of NH3 Which is the product That can be produced uh, Jadi product Kita tahu Product tu Apa-apa pun kita akan Relatekan dengan reactant Nak dapatkan NH3 Tapi which reactant Yang kita nak pakai Sebab kita tak tahu lagi Siapa limiting reactant So that's why You need to Calculate One by one dulu First you need to Calculate for nitrogen And then you need to Calculate for hydrogen Okay So macam mana nak calculate Dia dah bagi dah kat sini 28 gram of nitrogen And 25 gram of hydrogen Okay dia dapat tadi mass Again Ini mungkin lebih simple daripada tadi kan Tadi kilogram kan So ini nampak lebih straightforward lah So gram bahagi 28 What is this? This is the calculation for mole Mass over molar mass Okay sama juga untuk hydrogen Mass over molar mass Kenapa 2 gram? Hydrogen ada 2 H H, H. ada 2 eh Beza dengan tadi yang tadi saya tunjuk contoh tadi uh, empirical kan itu H dia satu. In this case H ada dua. Sebab saya tahu benda kadang nampak simple tapi kadang student dia uh, macam eh ni nak darat dua ke nak satu je ke. Uh, in this case hydrogen dua dia, dua lah. Okay. mass dia. Okay ni calculate for mole. Lepas tu yang ni apa? Ini kita buat mole ratio. Ratio apa? Ratio antara uh, nitrogen dengan NH3 kat sini antara hidrogen dengan NH3. Okay. So nampak kat sini kita boleh kata one mole of NH2 will produce two mole of uh, NH3. Sebab tu one mole of NH2 one mole of N2 will produce two mole of NH3. While for hydrogen three mole of H2 will produce two mole of NH3. Okay, kalau you tak biasa guna dimensional analysis macam ni, you boleh buat je one apa uh, step step by step Macam contoh tadi yang saya buat lah Kita tahu uh, One mole of N2 will produce uh, Tadi apa? Two mole of NH3 So let's say bila you kira ni 28 bagi 28 satu mole eh So one mole Disebab kebetulan dia satu mole eh 28 bagi 28 So dapat again still you dapat two mole of NH3 This one I'm oh, sorry this one Okay kalau macam ni, this case 25 hidrogen, hidrogen kita tahu 3 mol of H2 akan produce 2 mol NH3. However, bila you buat 25 bahagi 2, uh, you kira lah 25 bahagi 2 mol H2, berapa mol NH3? Ha inilah dia kat sini. Darab 2 bahagi 3. Okay? <coughs> Benda yang sama lah sebab ini dalam bentuk dimension analysis you akan nampak straight yang ni boleh potong yang ni mol apa ni sebenarnya mol N2 kan ha, dia boleh potong yang tinggal adalah mol NH3. <coughs> okay so kita tengok sini 2 sini 8.3 of course uh, mol sini sikit kan so kita tahu dah limiting reactant adalah nitrogen bukan hydrogen. Okay, so apa tujuan untuk dapatkan limiting reactant? Sebab you nak dapatkan sebab soalan tanya Calculate the mass that can be produced You tak boleh kira mass daripada mol yang banyak You kena kira mass mass of energy daripada mol yang sikit So mol ini adalah mol yang daripada limiting reactant Which is 2 mol Elap, uh, You dapat 2 mol ni daripada limiting reactant lah Okay, so you darap dengan bola mass of the product You dapatlah. so this is the mass Ini soalan pertama Soalan kedua Calculate the mass of excess reactant left over tadi eh. Okay. Nak dapatkan excess. First kita kena dapatkan. Okay, jap Saya kena potong dulu. Sebab saya tak nak padam ni. Saya so, kena buat manually. Okay. Uh, ni eh. Okay. Ni untuk soalan nombor dua. Untuk dapatkan excess reactant left over. So, we know that hydrogen now is in excess. Okay. So, hydrogen present. Mole dia. Tadi yang you kira 25 bahagi 2 tadi Yang ni This one Oh sebenarnya mol dia 12.5 Okay 12.5 mol Itu mol yang asal you ada Macam tadi apa uh, 20 spoon sambal Asal dia ada 20 spoon Okay Then moles of H2 Needed Maksudnya berapa banyak hidrogen tu diperlukan atau macam dari nasi lemak tadi berapa uh, kita ada 20 spoon tapi kita boleh buat berapa tadi? Kita boleh buat tiga nasi lemak. So syarat dia tadi uh, dua spoon. Dua spoon kan? Dua spoon of sambal. So bila dua spoon sambal maksudnya uh, you boleh buat berapa tadi? Ah, uh, susah pula nak tengok itu eh. Saya lupa lah. Tadi uh, timun lah. Slices of timun ada dua. You ada ten slices. So maksudnya you boleh, uh, you boleh buat Actually boleh buat 5 5 timun kan Eh 5 timun 5 nasi lemak daripada slices of timun tu But then sebabkan uh, You boleh buat 3 saja. So baki dia ada 2 Betul tak? So kat sini Untuk dapatkan uh, berapa banyak diperlukan You kena compare dengan limiting reactant lah Macam tadi uh, Timun ke nasi lemak ke sambal You kena compare dengan telur Sebab telur tu yang paling sikit sama kes kat sini, hidrogen, you kena compare dengan nitrogen. Okay, seberapa so, banyak diperlukan? So kat sini kita tahu mol nitrogen yang diperlukan is 28 over 28, which is one mol lah. Then you kena buat pula ratio antara dua ni. Sebab maksudnya kat sini, maksud dia kenapa you kena darab 3 bahagi 1 ni? Because of kita tahu 1 mol nitrogen dia akan react dengan 3 mol of hidrogen. Okay. Ibarat tadi uh, satu apa dua slices of uh, cucumber dia perlukan untuk satu biji telur. Uh, ibarat dia macam tu lah. Okay so macam ni then you dapat 3 mol. 3 mol apa? Sebenarnya 3 mol hidrogen yang diperlukan. So nampak tak kat sini mol hidrogen yang sebenar ada 12.5. Mol hidrogen yang diperlukan bila you combine dengan uh, nitrogen perlukan 3 sahaja. But tak habis lagi kat sini sebab dia nak left over yang tinggal so that's why you kena tolak 12.5 yang present yang ada asal dengan needed ataupun yang digunakan tolakkan dapatlah yang tinggal 9.5 tapi sebab soalan tanya mass tadi you kira apa mol so you need to find mass leftover daraklah dengan mula mass dapatlah mass dalam gram Okay. So I hope you faham ya. Yeah. Clear uh, the concept. Yang penting you faham konsep. Method dia sebenarnya tak semestinya guna method macam ni. Ada actually ada a few students yang dia akan buat method dia sendiri. Maksudnya kadang-kadang sometimes dia tak cari mall. Dia terus cari mess. Tak ada masalah. Daripada mall ni dia dapatkan mess. Dan maksudnya bila you tolak tu adalah mess left over terus. Boleh juga. Okay. Yang penting konsep tu betul. Okay. Cuba buat ni cek 15. lima belas. Saya bagi masa 3 minutes. Uh, Alamai sodium tu berapa ya? 23 eh?

Okay uh, Kita tengok Pada solution eh Foto yang tak sepat tu Boleh just tengok kat sini Boleh continue and then tengok sekali Okay So Dia um, bagi kat sini 5 gram of sodium reacted with 5 gram of oxygen produced Sodium oxide Okay Bila dapat soalan macam ni Tanpa equation I think first First thing first is you need to Write the equation Okay and then sebab daripada situ you akan nampak dia punya equation Whether the balance or not yeah. Bila dah balance kan baru you kira betul-betul lah uh, To get the theoretical yield To get the excess return left over To get the percent yield Okay dalam soalan ni dia tak ada pun cakap calculate the limiting return But sebenarnya uh, dia ada hidden kat sini Dekat macam you tengok question A You need to calculate the theoretical yield Okay, untuk dapat theoretical yield, nak tak nak You kena dapatkan dulu limiting return So that's why every time uh, Walaupun dia tak minta limiting return But still you need to find the limiting return So maksudnya you kena apply juga Apa yang you, uh, you Guna untuk dapatkan limiting return tadi eh Okay, so as, as I've mentioned previously Okay, you First thing first, mesti kena start dengan Balance equation, you need to uh, Write the equation and then you need to Balance equation, sebab apa? Coefficient kat depan ni sangat penting 4, 2 semua tu Sebab itu yang you akan masukkan dalam calculation Okay After that barulah kita buat Again sebab kita ada dua reactants Okay you kena buat untuk sodium You kena buat juga untuk oksigen Okay First untuk sodium You carilah macam biasa Mass over molar mass Okay 5 bahagi 23 Kat sini untuk you dapatkan mol uh, Then after that You compare dengan produk kan As saya cakap tadi you, Walaupun you dah cari mol untuk sodium You compare pula dengan sodium oxide Okay so comparison dia adalah 4 2. Okay, 4 mol of Na dengan 2 mol of N2O. So you dapatlah this is the mole. Mole of apa? This is actually mole of product. And then you buat pula okay yang tadi first untuk Na, yang second adalah untuk oksigen Sama method yang sama mass over molar mass of oksigen Lepas tu you darab comparison dia adalah 1 mol of O2 okay menghasilkan produce 2 mol of N2O. So kat sini nampak 2 per 1. 2 over 1. Okay. So bila kira, you akan dapat mol. What mol is this? This is mol for N2O juga. The product. Okay. Then after that, barulah you compare between 0.1087 with 0.3125. Which one is uh, the least number of mol? Yang atas lah kan? Yang this one. So automatically kita tahu the this is the limiting reactant is from this This reactant Which is sodium Lepas tu dia kata sodium is the limiting reactant Automatically oxygen is the excess reactant So how to calculate the theoretical yield Theoretical yield you mesti guna mol yang sikit You can ambil mol yang daripada sodium tadi you kira So you dapat 0.1087 Then you darat lah dengan molar mass of sodium oxide Okay so this is the answer Ini soalan nombor satu. Okay. I hope you clear eh. Okay. Soalan B. The mass of excess reactant left over. Again dia nak excess tapi dia nak left over. Okay. So left over maksudnya yang tinggal. So first thing first you kena cari berapa mol sebenar yang ada. Original mol. Lepas tu kita letak kat sini mol oxygen present. Okay. Oxygen tadi 0.153. Okay dia dah cut short kat sini. Actually kat sini lah. Ini adalah calculation of mol oxygen. 5 bahagi 32. Okay, you dapat this mole. And then berapa banyak mole yang digunakan ataupun mole oxygen needed. So you could compare dengan limiting reactant lah. You could buat comparison satu mole oxygen produce uh, sorry react with 4 mole of sodium. Kat mana kat sini? You kena compare dengan sodium which is the limiting reactant. Okay. So um Apa oh, of course lah uh, apa you punya uh, you kena carilah what is the mole of sodium kan sebab you nak compare dengan sodium. Okey so ini adalah mole needed. Okey what is the mole left over? So mole left over ni adalah mole oksigen yang kita pakai lah. So mole left over you tolak lah tadi kan mole asal 0.1563 tolak dengan mole oksigen yang diperlukan tadi bila you compare dengan sodium banyak ni je sebenarnya you pakai 0.0543 tolak kan you dapat lah left over. But the, the question ask you the form uh, for mass. So of course you kena darab dengan mole mass. Okay so dapatlah mass dia. So ni jawapan yang kedua. Ketiga what is the percent yield So we know that the percent yield formula Is actual over theory Darab 100 Teori you dah kira Dekat sini teori What is actual this one Ni kan product kan uh, Produce yes This is the actual so maksudnya 5.38 6.74 dari mana tadi kat sini You dah kira dekat soalan A Bagi darab 100 lah so you dapat This is the percent yield Okay? So, um, soalan ni biasa kan? Okay, soalan macam ni eh. Soalan question one ni. Dia dia agak bahaya sikit. Is when you salah dekat A. Macam ni contoh salah dekat A, dia salah dekat C. Uh, something like that lah. So, I hope you have to very careful lah. Okay, mesti ikut step. Step yang paling penting yang ini. Mesti ada Balance balance Equation This one Itu paling penting Salah kat balance Salah semua Even uh, soalan B pun boleh salah Walaupun soalan A kan C je yang berkait B dia macam terasing sikit Tapi if you Have the wrong balance equation You will have Wrong for A, B and C Okay So please be careful lah eh, For question uh, uh, This kind of question Okay uh, Any questions so far for the limiting reactant, theoretical yield, percent yield, excess uh, reactant? Ada soalan tak? No. Tak ada ya? Eh? So far okay. Okay kalau okay kita proceed with the uh, atom economy. So what is atom economy as actually the atom efficiency. Basically dah arti kata lain okay uh, if you dah baca uh, dia tengok pre-recorded basically Nama pun ekonomi kan. So kita kalau boleh bila kita uh, uh, more to industry lah eh. Industry application. Of course tak ada industri yang nak rugi. Okay. Of course kita nak nak uh, bila industri tu nak produce some products. Okay. Dia nak hopefully dia nak very high high yield. Nak uh, yield yang sangat banyak. Okay, tapi dalam masa sama hopefully dia juga tak nak uh, hasilkan waste produk yang sangat banyak. So kat sini kalau atom economy ni kita relate kan, a reaction that can have a high percentage yield but also make a lot of waste product cause a low atom economy. Maknanya tak bagus lah. Kita produce banyak produk tapi dalam masa sama waste product pun banyak so it's not good. Okay maksudnya A plus B react uh, produce C. Kita nak C. Tapi kita ada waste ada side product D kan. Habis D tu kita nak pakai pun kita nak C je. So maknanya kalau C banyak, D pun banyak. So maksudnya uh, itu yang maksud dia tak tak guna sangatlah. So that's why daripada sini uh, atom economy ni kita buat some calculation untuk uh, macam mana dia maksudnya uh, the industry players akan boleh Uh, tengok daripada situ Berapa persen guna method tu uh, Sesuai ke tak, berapa persen uh, produk dapat Berapa persen waste product dapat From there actually dia boleh try to Produce some other method Okay, uh, dia boleh guna method lain ke Ataupun dia boleh fikir Bila waste product terlalu banyak What should they do with that waste product uh, So now actually banyak jugalah Company yang uh, Waste product pun dia pakai juga untuk buat benda lain. Sometimes mungkin dia tak buat, dia hantar kepada company lain untuk orang tu guna ke. Okay. So kat sini, uh, that's why dia kata kat sini must be considered uh, both yield and the atom economy must be considered when designing a green chemical process. Kita panggil green green chemistry lah. Means that um, tak ada yang membazir. Kadang bila membazir tu kita buang kat mana kadang dia yang buang kat sungai contoh lah. Eh. That's why it's not uh, green chemistry lah. Okay. So, uh, calculation dia macam uh, sebenarnya kita tak adalah nak fokus kepada waste product ke apa. Dia lebih pada uh, nak relatekan how to calculate the atom economy sebenarnya. <coughs> okay. So, ada five steps kat sini. Okay. Cuba yang saya nak cakap benda paling penting of course lah. You need to get from the balance equation. So that's why the coefficient is very important Coefficient tu yang duduk kat depan tu eh Okay nombor-nombor yang duduk kat depan tu So the formula is this one lah Mass of useful product Maksudnya produk yang kita nak Over total mass of product Macam ni contoh saya nak FE je So dia dapatkan berapa mass FE This is the useful product CO2 tak nak tapi uh, Bila total kan Ini adalah total mass of product Okay FE plus CO2 Itu maksud dia eh So contoh paling simple lah uh, Let's say uh, we have CaCO3 uh, CaCO3 Okay uh, Will produce CaO with CO2 Okay ni dia buat apa uh, Roasted Calcium carbonate roasted in an oven Okay dia bakar untuk produce CO. Actually dia nak CO sebab dia nak releasekan CO2 tu. Dia tak nak buat CO2. Okay. So ni yang maksud je atom economy ni maksudnya dia kena uh, take note that kalau uh, Production of CO2 terlalu banyak keluar apa jadi kan tak elok sangat kan okay So in this case um, so dia akan try to calculate lah okay whether dia sesuai ke tak So this formula just you just tengok kat sini uh, the molar mass of uh, CO is 56 Uh, ni paling simple lah dia guna dalam bentuk mulamat so CO2 is 44 so 56 over 56 plus 44 total of this one okay so darab 100 dapatlah so maksudnya value uh, to get this useful product is only 56% so you tengok adakah dia sesuai atau tidak sesuai Ah, uh, okay, inilah cara lah untuk ditinggalkan lah. Okay. So ini dia punya advantage lah Advantages uh, for high, ha, apa atom economy Lagi tinggi high Okay high atom economy means that You can reduce the waste And also of course the pollution Reduce the energy use Reduce the cost and conserve the raw materials Okay For me maksudnya kalau 56% is quite dia macam 50-50 lah kan 56 Bezen uh, dia macam untung 6% je So like, baik maksudnya dia Maybe dia kena fikir method lain Okay so that uh, The atom economy ni akan jadi lebih tinggi Okay tu maksud dia Okay cuba kira ni Calculate the percent Atom economy of the reaction Macam ni kita nak tahu Sebab dia nak extraction of copper So maksudnya copper U adalah The useful Product While SO2 adalah yang bukan lah ha, Ni nak tak nak you kena cari lah dia punya Mulamax, saya pun tak apa, -apa ingat lah ha. Mulamax, sulfur is 32 Copper Tui ke? 363.5 saya pun tak pernah nampak. <laughs> Sebab saya saya tampal tulisan pula kecil. Oxygen takkan tak tahu tak, kan <coughs> Cuba dapat tak 98 tu Okay. Kira. You just buat calculation tadilah. Uh, copper bahagi dengan copper tambah SO2. Okay. Ni plus minus lah. Saya tak sure SO2 ni 0.1. 0.1. Maybe ada bit diff, ada dia punya titik perpuluhan lah. So plus minus lah eh. Yang penting you akan dapat yang, yang penting you tahu okay, yang kat atas ni sebenarnya adalah copper. So total mass kat sini adalah copper plus SO2. Okay. Okay, okay. Okay. So um, saya nak masuk sikit uh, on this concentration. Okay. Boleh eh? Sikit lah untuk uh, just expression sebelum kita masuk pada calculation. I know this one supposedly is uh, next week. Tapi in case sebab kita kan banyak juga cuti yang kita terpaksa ganti kan. So I hope this kita still ada masa few minutes uh, before habis kelas. Uh, so kita sambung boleh? 1.9? Boleh. Yeah. Boleh. Okay. So for the concentration expression eh by the end of this topic you should be able to calculate the concentration of solution involving molarity and you biasa kan molarity M mulut besar kan Dan uh, percent by mass I think yang ni pun you tak tak berapa biasa Tapi kita boleh uh, uh, Go through lah nanti Percent by volume molality Nampak eh uh, dia bukan salah eja, betul This is molarity, this is molality M dia urut kecil Dia bukan mass tapi dia molality for concentration Nanti saya akan tunjuk lah and then the mole fraction Okay So first uh, you kena faham dulu Concept solution Bila kita masuk concentration Maksudnya ada melibatkan solution lah Sebenarnya actually kita uh, Solution ni uh, can be divided into two Okay which is satu homogenous Satu lagi adalah heterogenous, Okay solution Kita tak pergilah pada heterogenous ni Kita lebih fokus pada homogenous Okay so apa maksud homogenous Homogenous ni maksudnya dia Face uh, dia sama Maksudnya you Dissolvekan Solute Okay what is solute Solute ni uh, Any substance Okay Saya tunjuk contoh, Saya bagi contoh lah Senang kan Air gula You know, buat air gula Your solute is gula Gula you dalam bentuk apa Sugar eh Sugar you dalam bentuk Solid You dissolvekan dalam Solvent What is your solvent In this case adalah water Water ni adalah liquid You nampak kat sini Dia Solid liquid But bila masukkan Okay Somehow jangan sampai dia pekat lah I mean sampai dia boleh dissolve Dissolve maksudnya dia larut kan Dia kacau dia akan larut Dia larut kat situ end up dia dapat air gula Dapat satu face saja. Physical state dia adalah aqueous Satu face tu kita panggil homogeneous Okay so what is heterogeneous Alang-alang -al saya dah cerita ni Heterogeneous ni dia bila dia more than one face Maksudnya uh, uh, even dia ada aqueous dengan aqueous maksudnya you boleh nampak ada uh, dua yang berbeza ke contohlah you masuk batu dalam air you kacau macam mana pun you tetap dapat batu solid air is liquid ataupun um, uh, itu heterogeneous lah ataupun uh, minyak dengan air okay minyak dengan air uh, dia even though dia solution eh dia aqueous dengan liquid dengan liquid kan but then dia tak dissolve Okay, bila dia tak dissolve kat situ maksudnya dia you clearly boleh nampak uh, minyak dengan air. Ah, uh, so that's why it's not homogenous. Okay, so homogenous ni kita lebih kepada yang memang dia dissolve, uh, dia dissolve satu larut and then dia dapat, and that you dapat satu phase lah. Okay, so solute ni tak semestinya hmm. dalam bentuk solid. Okay, macam tadi gula. Solid boleh juga dalam bentuk liquid. Contoh air sirap. Uh, pati sirap kan uh, you dah buat ais sirap contoh ais sirap yang dah siap ada gula tu kan uh, uh, you ada pati, you tuang pati sirap then you tuang air so both you nampak macam liquid dengan liquid but then bila you kacau you akan dia tengok larut okey dan dia akan jadi homogeneous solution ataupun homogeneous mixture lah okey so you kena ingatlah dalam solution ada solute and solvent ada solute dia punya bahan dia and then yang untuk larutkan dia ataupun um, Biasanya amount of solvent tu pun Lebih banyak daripada solute Solute tu sikit Solvent tu yang banyak Okay So itu Dan kita fokus pada homogeneous solution lah Okay so Concentration I think uh, This one pun you dah familiar Very familiar Okay Concentration unit dia adalah Mol per liter Bila unit dia Mol Per liter Bermaksud Dia adalah Mol per liter. Bermaksud ini adalah unit untuk ni kan untuk concentration kan. Ataupun hati lain kita buat urut besar. M urut besar kan molarity. Maksudnya mol dia adalah mol bahagi volume. Bila kita kata per liter volume you mesti dalam liter. Tak boleh ml. So kalau ml you kena tukar dulu. Okay so this is very basic. Yang penting you kena faham lah. And then concentration of X is represented by this square bracket. Okay, ini kita nak kenalkan selalu kalau concentration kita macam ni 0.1. So saya tahu ini adalah 0.1 mola. Square bracket tu um, is well known in chemistry terms. Square bracket means that it is a concentration. So you tak boleh simply apa-apa you buat square. Square bracket kita terus faham maksud dia adalah concentration. Okay. So, ah, uh, ha, ni biasalah standard kan, you tahu tools for uh, apa yang kita guna dalam solution chemistry, In fact, ada lagi banyak benda ni. Pipet, URED semua ada eh. Okay, so expression. First is dilution. Okay, ni pun you biasa kan, common. Dilution tu apa? Pencairan. Okay, so before contoh you ada uh, higher concentration. Okay, volume dia 50. Then you cairkan, you add solvent. Kita cairkan, biasa kita tambah solvent eh. Kita bukan tambah solute. Tambah solute jadi pekat. Kita tambah solvent, you akan increase the volume. Okay. But in this case, even though dilution ni you kena faham the concept where um, even though you cairkan ke, uh, you ubah volume, of course concentration akan berubah. Tapi sebenarnya uh, apa? number of mol of solute tidak berubah. Again, tadi kan? Uh, Solid you, you, you tak ada ubah apa-apa You masuk, you cuma cairkan tu, you tambah solvent Okay, yang berubah adalah uh, Volume So you, volume of Solid pun still akan berubah sebab you dah cairkan Dia akan effect pada concentration But again, that's why You akan guna formula M1 V1 equals to M2 V2 kan, untuk uh, dilution Because of mole dia tak Berubah, you assume mole tu kan macam Dia masih benda yang sama, you just cairkan Saja Okay so that's why M1 V1 is equal to M2 V2 Okay and then um, Apa the relationship stoichiometry Again walaupun you buat uh, Equation macam mana pun Kalau dia let's say uh, You buat dalam bentuk aqueous eh, uh, Contoh This is uh, dissolving Calcium bromide dalam air Dia akan pecah jadi ion lah tak? Dia akan jadi Ca2 plus dengan 2Br minus Okay let's say kat sini this is 0.1 molar concentration dia. So aqua dia masih sama. Ratio dia 1 to 1. Okay so Ca2 plus pun still 0.1. However for BR so since ratio mol dia adalah 2. So concentration pun you kena darab 2. Okay konsep dia masih sama dengan you buat untuk mol konsep yang biasa. Okay so ini expression untuk mass percent. So kita sometimes kita akan buat dalam bentuk macam ni je. Macam so, saya kata dia, 2%, uh, 2 W over W. Apa maksud dia? 2%, dia dalam bentuk persen, W over W maksud dia weight over weight. Okay, weight over weight apa maksud dia? Mass lah sebenarnya. Eh. Dia mass tapi kita guna W, weight over weight. Bermaksud kalau dia kata 12% weight over weight sugar solution, persen ni kita assume total dia dalam 100 lah kan? So kita assume 12 gram, 12 gram of sugar in 100 gram of solution. Tu maksud dia. Okay, boleh faham eh? Saya ulang eh. 12% W over W, weight over weight. Maksudnya dia based on mass eh. Okay, is 12 gram of sugar in 100 gram solution. Kalau saya kata 2%, maksudnya 2 grams in 100 grams. Ha, macam tu je, dia simple. Kalau mass, mass percent dia simple. You convert kepada uh, kepada mass saja. Macam kata 5% W over W, 5 gram in, 5 gram apa-apalah. Dalam ni sugar kan. Kalau 5 gram of apa? Solute eh, solute. 5 gram in 100 gram of solution. Okay. Okay, okay. Okay. Uh, Sekejap. Saya nak tunjuk juga. Contohlah eh. Uh, bila kita kata dua belas persen ni. Okay. Ni eh. Saya saya refer balik contoh ni. Sekejap. Saya padam dulu lah. Sebab ruang tak cukup. Okay. Saya refer lah yang ni eh. Dua belas gram sugar uh, in one hundred gram solution. You kena faham. Bermaksud dalam bekas tu. Okay. You masukkan. Okay. You masukkan kat sini. Dua uh, belas gram of sugar. 100 gram of solution is total solution. Soalan saya, what is the mass of solvent? So apa yang kita dah buat? Kita boleh tolakkan saja. Based on this one, kalau kita tengok eh, mass of solute tambah mass of solvent is equal to mass of solution. So mass of solution is 100. Mass of solute is 12 So you tolak 12 gram So you akan dapat mass of Solvent Okay So that's why you kena betul-betul faham Masuk 12% ni Dalam solution Solvent you, you masuk kemudian Okay, dia tak sama eh 100 gram solution dengan 100 gram solvent berbeza Kalau 100 gram uh, solvent Means that solution you akan lebih Kan, betul tak? Ah, uh, So kat sini you kena betul-betul faham eh. Soalan dia boleh tanya macam ni. Bila macam ni dia bagi dia akan tanya what is the mass of solvent? For example, you tolak kan dah. Okay. So what is volume percent? Sama konsep macam mass percent. Dia cuma volume per volume. V over V. Okay. So V over V maksud contoh ni 22% of volume of volume of ethanol. Maksudnya dia boleh 22 mil etoh ni ethanol lah eh. Ethanol in 100 ml of solution. Okay, dia tak semestinya ml, dia boleh liter. 22 liter ethanol tapi mesti 100 liter solution. Ah, uh, Dia punya unit mesti sama. Okay, so that kita fahamlah konsep uh, 22% V over V. Volume over volume eh. But in this case, okay, please take note. Volume of solute plus volume of solvent is not equals to volume of solution dia bukan macam mass eh. Mass you boleh tolakkan je. Bila volume kan dia ada effect lain kan. Dia ada effect of density dan sebagainya. So you can, you cannot uh, simply assume bila you tambah itulah volume of solution. Okay. So C satu lagi kita ada juga persen mass per volume. Maksudnya W over V. Kalau per volume in volume lah. Contoh 32% W over V sugar solution. Means that 32 gram. Okay. Maksudnya you masukkan 32 gram. Mass. Sugar. Tapi total dia bukan 100 gram. Tapi 100 ml. Solution. Again, 100 ml of solution sebenarnya. Okay. 100 ml of solution is not equals to 100 gram of solution tak semestinya. Yang sama tu adalah water saja because the density is one gram. Itu pun depends on the temperature. Okay. So you you kenapa tak sama kita apply balik konsep density ya. Eh. Okay density kan uh, gram per ml kan. Satu gram tak semestinya uh, sorry. Satu ml dia ibarat you ambil kalau density kan ibarat you ambil air gula ke. You ambil satu ml dia pergi timbang. Dia tak semestinya satu gram. Okay. So that's why you kena please uh, faham konsep Mass is not equals to uh, volume Okay, unless at certain temperature lah Again macam saya cakap Yang betul-betul sama tu sebenarnya adalah Only pure water, pure H2O uh, At uh, 25, lah kot eh 25 degree Celsius Line temperature pun akan bagi effect pada density eh Okay Okay, tadi mole fraction Eh, uh, mole fraction pula uh, uh, Persen lah, persen eh I hope you faham the concept of the persen Kita jarang lah guna sebenarnya B dengan C Kita banyak guna A Tapi at least you faham concept Okay So what is molality? Uh, eh, bukan salah sebut eh uh, Bukan pellet ke apa Memang ada molal Kalau molality kadang kita bagi one molar Macam tu je kan One molality, one M kita bagi one molar Kalau molality kita akan bagi one molal Okay, so jangan terkejut lah eh, molal, molal tu memang wujud lah, okay, terms tu. Okay, dia uh, lebih kurang sama, dia still mol, mol, tapi dia per uh, mass of solvent. And dia mesti kilogram. Kan molarity tadi, eh, M huruf besar, it is a mol over volume kan, volume dalam liter. But for molality, eh, M huruf kecil, it is a, also mole Over uh, Mass Okay Mass Dalam kilogram So apa lagi yang membezakan, kan Okay Walaupun kita nampak simple macam ni uh, Mol ni mol apa Solute Sekarang sebab you faham Sebab tu you kena faham dulu What is solute What is solvent What is solution eh? Mol adalah mol solute Kalau yang ni sama Solute juga How about volume This is the volume of solution Solution means that total eh, solute campur solvent. How about uh, molality? Mass ni adalah mass of solvent. Ah, nampak eh, beza eh. Keyword dia. Nampak macam alah dekat je, you tukar je. Satu, vol uh, satu liter volume, satu lagi mass. Ah, uh, tapi nampak sebenarnya berbeza. Untuk molality is a volume of solution. Kalau molality is a mass of solvent. Okay. Please be careful. Okay. So ini molality and then we have mole fraction. So mole fraction pula apa? Uh, dia lebih kepada okay you imagine dalam solution kan? Dalam solution kita ada apa tadi? Solute campur solvent. Setiap satu ni you kena camp uh, dapatkan mole dia kan? Kalau saya kata nak mole fraction Uh, mol fraction apa You kena tahu lah eh. Contoh soalan kita uh, Calculate the mol fraction Or solute In the solution Maksudnya saya nak Mol, mol solute Tapi mesti Totalkan dengan Solvent Alah, Saya bagi contoh Yang analogi Yang you boleh nampak lah Contoh tadi Saya nak buat uh, Air uh, Air sirap kan Air sirap Contohlah air sirap uh, Yang daripada Raw, raw. Maksudnya pati sirap you Tak manis Uh, tak ada gula Then you nak buat air sirap You kena tambah gula kan Contoh eh Maksudnya dalam sirap you You ada sirap Pati sirap And then you tambah gula Then you tambah air Barulah dapat Air sirap So first thing first here Okay Who is the solution? Air sirap Who is the solvent? Air This solvent eh So this is solvent Who is the uh, solute? Dalam kes ni solute you ada dua Sirap pati sirap dan juga gula So maksudnya Dia tak semestinya dalam satu solution tu Ada uh, Solute tu ada satu Solvent tu ada satu uh, Tak semestinya Okay tapi yang penting you faham konsep lah Okay contoh ni solution kan Then soalan tanya Calculate mole fraction of the Sugar uh, Gula eh Gula punya mole fraction Jadi you kena specific Pergi dekat gula sajalah Pergi pada sugar You dapatkan mol dia Then you kena bahagi dengan total mol Maksudnya You still kena cari mol sirap You still kena cari mol water Tapi mol fraction adalah Maksudnya kat sini Ni N adalah mol eh Mol of uh, sugar Gula Bahagi dengan mol total Mol total ni siapa? Total ni adalah sirap uh, Air Jangan lupa dan juga gula Sebab total Ah, so ini yang kita panggil mole fraction. And dia punya simbol dia memang kita letak sebagai X. Uh, kalau saya kata sugar, X of sugar lah. X of sugar is equals to mole sugar bahagi dengan mole total. Again, total ni apa saja yang ada dalam solution tu you kena masukkan. Termasuk diri dia sendiri juga. Okay, ah, itu masuk mole fraction. Okay. Macam ni you tengok kat sini. Mole fraction of A. For example let's say dia assume A ni solute lah. Okay. Mole of solute over total mole of solution. So total tu include A sekali. Tambah semua termasuk solvent. Okay. Sebab total dia uh, then mole fraction dia adalah unitless lah. Dia tak ada unit eh. Total all of the mole fraction in a solution is equals 1. Okay. Okay. <coughs> Okay, dah habis masa. So, you boleh try. Nanti saya, minggu um, depan lah baru saya pergi pada example calculation. And you boleh try dulu. Kalau rasa nak buat dulu, you boleh try dulu lah checkpoint uh, 17. Okay, saya saya tadi uh, pergi pada uh, pengenalan dulu. Okay, so any questions when you want to no. ask? Ada apa-apa nak tanya? Okay. No. Saya... no. Tak ada eh. So far so good eh. Okay. So far so, so good. So far so good. Oh. Okay. So good. So good so far <laughs> Jangan stress-stress eh uh, Banyak sangat benda ni So far uh, uh, I hope uh, Benda yang basic you You dah pernah belajar Paling mungkin tambah tadi Macam calculation On limiting reactant right and so on Okay So you boleh try uh, not, Untuk pemahaman lebih lanjut You boleh try buat tutorial Okay uh, Saya lupa eh uh, alalan sebab dalam lecture So for tutorial Okay, basically um, Saya akan open je uh, Maksudnya macam contoh minggu ni You kena Kita kena buat tutorial dua sebab kita dah, dah Almost habis discuss tutorial satu kan Tapi sebabkan lecture it Depends on lecture, macam contoh uh, E30 ada lecture hari ni uh, Then you ada You baru je habis tutorial uh, Habis lecture, uh, sorry ada tutorial Then you baru habis lecture, so tak semestinya You kena terus siapkan Maknanya kalau you nak submit awal Mana part yang you dah pernah belajar lah Okay So part yang you, you belum belajar Even though dia ada dalam tutorial 2 So tak perlu nak submit pun You boleh update kemudian Untuk submit uh, kemudian lah Okay Sebab uh, Itulah dia Sebab saya tahu Macam contoh ada kelas saya Tutorial dulu baru lecture So nak bincang apa kan So At least kita just pergi pada uh, recap balik apa yang you belajar sebelum-sebelum tu lah. Okay. So I hope you faham uh, the concept of tutorial eh. Sebab sebelum ni selalunya um, tutorial minggu pertama saya tak buat. Supaya saya bagi masa gap. At least minggu kedua tu you bincang tutorial satu. Tapi nanti last minggu ke-14 mesti akan ada tertinggal satu minggu. Which is tak sempat nak discuss tutorial yang ke-14 tu. Okay. So as long as ada something yang kita boleh discuss. So you buat je lah. Mana yang rasa soalan, soalan tu saya dah discuss waktu lecture. You boleh buat. Dan you boleh submit. Okay. Kalau uh, belum siap dan you rasa eh tak boleh lah. Tak belajar lagi. Tak apa. Submit saja, Hantar je. As long as you submit. Saya tahu you ada effort untuk buat tutorial. Okay. So uh, kalau tak ada apa. Kita stop dulu um, and kita akan nanti uh, jumpa waktu tutorial lah. Okay, so with that, I end our session today uh, with uh, Tasbih Kaparo and Suratul Amsi.